Jendela Fikir di Purnama Radio. Assalamualaikum Selamat pagi Kembali untuk Jendela Fikir Di Bernama Radio Bersama-sama dengan saya Raifa Zulkifli Dan juga saya Arif Muhammad Baik Jendela Fikir hari ini Raifa Kita nak berbincang Soal Maritim Perkasa Samudra Terpelihara ya. Wow Rasa semangat Dan juga ada semangat patriotik Dengan ha. tajuk ini Dan rasa selamat juga Selamat ah. <laughs> Okey <laughs> Jadi kita bawakan kepada anda Komando Maritim Muhammad Khairul Azhar Ishak Penolong Pegarah Kanan Cawangan Keselamatan Persempadanan Dan Pendataan Bahagian Keselamatan dan Pengawasan Maritim Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia Kementerian Dalam Negeri Assalamualaikum Selamat pagi tuan Waalaikumsalam Waalaikumsalam Terima kasih okay, Terima kasih juga tuan bersama-sama dengan kami walaupun beronak berliku ya jalannya Mari dia. <laughs> Okey, kejap lagi kejap lagi. <laughs> kejap lagi kita cuba kejap lagi. Baik tuan kita sebut tentang keselamatan maritim hari ini uh, bukan lagi sekadar soal penguatkuasaan undang-undang tapi juga uh, berkait rapat dengan kesejahteraan rakyat, uh, kemampuan negara dan selari dengan kerangka Malaysia Madani. Bagaimana maritim Malaysia menterjemahkan nilai-nilai ini dalam pelaksanaan tugas harian di zon maritim Malaysia tuan? Uh, sebelum saya teruskan uh, saya ucapkan ribuan terima kasih uh, kerana menjemput uh, maritim Malaysia untuk uh, bersama-sama pada pagi ini. So, bagi uh, menjawab soalan yang dikemukakan oleh uh, Puan, uh, bagi Malaysia, Malaysia, kerangka madani ini uh, sebenarnya sangat dekat dengan realiti tugasan kami uh, seharian. Uh -huh. uh, peranan bukan sekadar penguatkuasaan sebenarnya, uh, tapi uh, memastikan perairan negara lebih uh, selamat, lebih uh, terpelihara dan keutamaan yang diberi, diberi fokus kepada keterjaminan... Uh, kepentingan negara di payaran negara. Uh -huh. So uh, bila kita sebut uh, uh, a yang selamat uh, khususnya komuniti uh, maritim, uh, nelayan, a uh, sektor pelancongan akan menjadi pemacu pada ekonomi negara secara kesampanjangnya. Dan uh, ini adalah asas kepada kemampan kemampanan ekonomi Malaysia pada masa-masa akan datang. Uh, justru uh, kami terus uh, akan memperkasakan uh, penguasaan dan juga terus uh, memperkukuh kupayaan melalui penggunaan teknologi uh, te Alta-model setelah pendekatan operasi yang lebih strategik Dan berkesan pada masa akan datang hmm, hmm, hmm. Dari masa ke semasa tuan ya yeah, yeah. Berkenaan dengan penggunaan teknologi Dari kalau sebelum ini mungkin biasa Sekarang ini mungkin kepada lebih moden. Mm -hmm. Baik, bercakap soal perubahan dari semasa ke semasa ini tuan uh, Ini juga berkait dengan isu keselamatan maritim lah Kalau dulu, kalau kita tanya siapa musuh maritim? Uh, soalan kat sekolah dulu yeah. Lanun cikgu ah, ha -ha. Itu jawapan dulu lah Dulu, uh. 10 tahun dulu 10 tahun dulu Jadi hari ini tuan, bentuk ancaman utama yang paling mencabar dan juga sering dihadapi oleh Mariti Malaysia di perairan negara. Apa sebenarnya? Okey, uh, Secara umumnya, uh, ter terdapat tiga cabaran utama yang saya lihat sekarang ini. Uh, memandangkan uh, daripada data-data yang dikumpul daripada operasi selama 21 tahun yang lepas uh -huh. dan uh, boleh dijangkakan uh, terdapat uh, tiga cabaran utama iaitu uh, seperti yang setia maklum adalah uh, kita setia maklum pencerobohan nelayan nasiq, uh -huh. itu adalah uh, salah satu ancaman utama ke atas uh, hasil sumber asih uh, bumi kita dicuri oleh pihak luar. Uh -huh. uh, kebanyakannya pencerobohan ini berlaku di sekitar uh, selat Melaka dengan negara jilan uh, dan juga di Laut Cina Selatan. So, uh, ikut uh, berdasarkan uh, data lepas, uh, sebanyak 389... Uh, Veteran nelayan asing uh, berjaya ditahan dalam tempoh lima tahun Dan uh, ancaman ini bukan sekadar isu kedaulatan Malah memberi kesan besar kepada ekonomi negara dan mata pencarian nelayan tempatan uh -huh. uh, Yang keduanya adalah uh, isu rentas padan uh, Khususnya penyelupaan uh, dadah dan uh, pati uh, Dalam tempoh lima tahun ini kalau tak uh, berdasarkan statistik Lebih pada tujuh belas ribu kes tangkapan telah dilaporkan Uh, untuk jenayah lintas padan dan juga lain-lain uh, jenayah uh, Melibatkan uh, anggaran tangkapan, rampasan dan lelongan uh, Dianggarkan 600 juta dalam tempoh 5 tahun mm. So untuk tahun lepas saja 106 juta mm -hmm. uh, Pelbagai keslah yang di bawah akta yang dikuatkuasakan oleh APMF Dan yang ketiga adalah cabaran geopolitik Seperti yang saya maklum Laut Cina Selatan ni banyak yang claim mm Hmm China dengan de bukan 9 dash line sekarang dah 10 dash line uh, uh, Vietnam uh, dan juga beberapa negara ASEAN yang berjiran dengan uh, di sekitar Laut Cina Selatan Walau bagaimanapun uh, Maritim Malaysia uh, sebagai uh, wet diplomasi dijadikan pendekatan strategik utama iaitu dengan kehadiran uh, maritim secara berterusan di kawasan tersebut uh, nampak tegas berasaskan undang-undang antarabangsa dan perundangan negara khususnya dalam menangani kehadiran kapal kota-kota asing uh -huh. sekarang ni kita ada pertambahan aset baru uh -huh. aset dari OPV dan juga aset daripada sumbangan daripada kerajaan US sekali uh -huh. yang terbaru untuk mengawal dan menjaga perairan kita lah di Laut hmm. China Selatan. Okey. Uh, saya rasa sekarang ni pun ada banyak juga video-video tular eh bila apa maritime buat tangkapan dan sebagainya. Masa tu orang macam oh selalu dan curi abang bomba sekarang oh maritime macam tu. Oh, oh. oh ya yeah, <laughs> kan. Kalau yeah, dari jauh dekat tak tahu. Walaupun nampak macam tenang tapi macam tuan sebut tadi dia sangat tegas lah. Dari sudut kesiapsiagaan bagaimana tuan untuk pastikan keselamatan perairan negara terus terpelihara? Uh, <coughs> Untuk makluman pada tahun lalu saja seperti yang saya maklumkan tadi uh -huh. 1129 tangkapan dan rampasan ini melibatkan pelbagai kesalahan maritim bagi memastikan kesiapsiagaan kesiap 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 ini berterusan tiga pendekatan utama diambil kira iaitu Operasi ber berpandukan risikan Ataupun dipanggil uh, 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 Intelligent Leads Operation uh -huh. iaitu, uh, Hasil maklumat risikan ini Dijadikan panduan utama Untuk menyusun atur Operasi pada masa akan datang uh -huh. Supaya jenisnya lebih berkesan Bersasar dan juga tepat uh, Selain itu juga uh, peranan swasla uh, Sistem pengawasan laut swasla uh, Di uh, sepanjang selat Melaka Dan juga di uh, Sabah dan uh, untuk tahun akan akan datang uh, di Pantai Timur pun ada dan juga di Sarawak untuk uh, di bawah RMK yang akan datang. So uh, dibantu juga dengan uh, pemantau udara. So pendekatan ini membolehkan operasi dengan a uh, dilaksanakan dengan lebih tepat uh, pantas dan berkesan. Kedua penggunaan aset yang berdaya sain uh, berdaya tahan tinggi. Antaranya adalah uh, kapal OPV Uh, kapal, kapal peronda pesisir pantai Tung Fatimah dan juga uh, kapal uh, kehadiran kapal uh, ex-USCG uh, kata escape yang uh, diberi uh, <coughs> yang baru kita terima dan juga multi-purpose mission ship yang dijangka uh, diterima oleh KMM uh, uh, pada tahun hadapan so so uh, secara tak langsung ia akan memperkukuhkan uh, daya uh, keupayaan laut Martin Malaysia. Ya. Yeah. So selain itu juga kuliahan uh, empat buah helikopter juga akan uh, pada suku tahun bermula pada suku tahun keempat 2026 diharapkan dapat membantu. Uh, selain pada penggunaan drone uh, uh -huh. UAV dan uh, pemantauan di sekitar hotspot dan laluan tikus di darat juga membantu untuk uh, kejayaan untuk operasi kesiapsiagaan untuk operasi ke datang. Wah, wow. hmm. Bukan kaling-kaling ni, aset berdaya tahan tinggi. KM Tun Fatimah, nama kapal perondanya. Ya. Yeah. Ah, Ingat, kita... wanita, <laughs> nama nama walaupun wanita. Ah. Tapi hebat, <laughs> kan tuan? Ya, yeah, betul. Jadi, ah. bolehlah tuan bawa kami naik sekali. <laughs> InsyaAllah, kita sama-sama ronda. Baik, uh, satu juga tuan, kita mendepani 2026 ini uh, mencabar jugalah. Antara yang mencabar juga dari segi ekonomi dan juga mungkin persaingan-persaingan lain lah. Tetapi apa yang kita bagi perhatian 2026 ini apabila Malaysia diangkat sebagai uh, tahun melawat Malaysia. Ah uh, semua orang nak masuk, semua orang nak datang ke Malaysia. Jadi bila semua nak datang, semua nak masuk ke Malaysia ni macam-macam lorong, macam-macam lubang lah yang dikenal pasti jugaklah. Jadi bagaimana implikasi uh, langsung kepada peranan dan juga tanggungjawab maritim Malaysia apabila uh, mendepani tahun melawat Malaysia ini tuan. Okey. Uh, seperti yang diperkatakan tadi, hmm. uh, 2026 adalah uh, peran, uh, memberikan peranan yang signifikan ke atas uh, multi Malaysia disebabkan kalau kita lihat uh, kedatangan pelancong ke Malaysia meningkat disebabkan oleh faktor-faktor salah satu faktornya adalah tarikan kepelbagaian uh, ekosistem uh, di kawasan perairan negara terutamanya di pulau-pulau di Sabah, di Pantai Timur di uh, Langkawi sebagai, sebagai contoh dan uh, pihak Malaysia akan memfokuskan kepada beberapa perkara. Salah satunya adalah zero tolerance policy. So Malaysia tidak bertolak ansur dengan apa saja kesalahan pelanggaran peraturan dan undang-undang sedia ada. Sebagai contoh kalau kita lihat book penumpang. Mm hmm. Dulu pada 2000 kalau tak silap saya 2015 atau 2016. 2016 tak silap saya. Atau 2017 kita ada kejadian di mana uh, uh, lebih daripada 80 orang penumpang Cina yang buatnya karam di perairan Sabah. Mm hmm. So kita jadikan itu sebagai satu pengajaran. So uh, akan kita akan tingkat terus tingkatkan uh, pematuhan ke atas pemakaian jaket keselamatan, uh, kapasiti penumpang uh, untuk tujuannya adalah satu untuk menjamin keselamatan penumpang. Mm. Selain itu juga uh, peni uh, dalam perancangan dari semasa ke semasa, uh, uh, rondaan di kawasan tumpuan Malaysia juga akan ditingkatkan uh, berdasarkan data 20 tahun 21 tahun kebelakangan ini. Uh, data itu dirasakan agak mencukupi untuk kita memfokuskan kawasan-kawasan uh, rondaan di kawasan-kawasan tertentu mm -hmm. terutamanya kawasan-kawasan tempuan uh, pelancong uh, dan uh, kerjasama lain juga kami akan uh, cuba uh, Malaysia akan cuba untuk uh, terus berhubung dengan uh, pengusaha pelancong bagi uh, menyelaras dan juga memastikan uh, mereka ini mengikut peraturan yang telah ditetapkan Okey, Cik hmm. okay, tuan sebelum nak sebut tuan cari lamat eh, lepas ni eh. oh, dah, dah, dah tahu jawapan eh. <laughs> <laughs> saya, saya tertarik saya tentang bot pelancong tu maksudnya kalau saya salah tuan betulkan bila tuan sebut berkaitan dengan kena pakai jaket keselamatan selalu buat rondaan di kawasan tu dan sebagainya contoh kata kalau kita uh, dari Terengganu uh, nak ke Pulau Redang eh, kita rasa macam eh kenapa pengusaha ni macam letak ramai-ramai orang ataupun kenapa bot ni macam terlalu laju dan sebagainya itu under maritime ke kita boleh adu ke atau macam mana uh, sebenarnya uh, ah tuan, baru sikit. Juga, so, ah sikit. Ah. Uh, juga soalan tu. Ah, sebenarnya you, ha, sebab kadang-kadang uh, kita uh, sebagai uh, even uh, kita tak perasan mm -hmm. kita sebagai pelancong ataupun uh, bukan maritim Malaysia ataupun orang yang terlibat dengan kekuasaan ni dia kadang-kadang bila dia excited. Yeah. So, dari sudut keselamatan ni kadang-kadang ada kalanya kita macam tak perasan. Itu Betul. adalah salah. Sebenarnya a uh, sebagai uh, pelancur tu sendiri boleh sebenarnya buat aduan pada maritime Malaysia. Uh, jika kita rasa macam dia bot tu sendiri dia ada tulis mm -hmm. uh, dekat situ okey 18 penumpang saja tiba-tiba naik sampai 20. Secara automatik mm -hmm. kita dah aware sepatutnya. Mm -hmm. uh, so sebab uh, itu ada risiko pada kita juga. So kita boleh buat aduan kepada maritime Malaysia mm -hmm. untuk uh, untuk uh, mengambil tindakan yang sewajarnya lah, ke mm -hmm. atas pengusaha tersebut. Dan uh, kita juga bukan setakat uh, pengusaha tapi kita sendiri juga perlu menasihati rakan-rakan ataupun uh, penumpang bersama dengan kita tu untuk yeah. memakai life jacket. Uh, life jacket supaya dengan betul mm -hmm. uh, ada setengahnya dia just di, sebelah tangan dia masuk jadi mm -hmm kita biar kita pakai dengan keadaan semunalah dalam perjalanan kita nak sampai ke darat sebelah sana. Mm hmm. Sebab risiko agak risiko cukup tinggi. Saya rasa pernah virus belum ni di Pulau Tioman uh, uh, saya rasa. Eh Pulau Kapas ada satu tu masa tu dekat media Sosial sepenuh-penuhnya bot tu. Ah, lepas tu ada tindakan diambillah memang tindakan sangat cepat dan terima kasih juga kepada pengadu yang tularkan video tu. So penuh penuhnya tuan risau kita tengok yeah, Kita pula kena macam Oh my god <laughs> <laughs> Kita ni pula cepat resah <laughs> <laughs> Berenang tak pandai tuan <laughs> <gafung. Okay. laughs> Tapi itu kalau melibatkan boat Yang memang bergerak uh, secara baik Cuma muatannya lebih Ataupun kelajuannya lebih tuan mm -hmm. Macam mana pula Kalau macam penganjur Ataupun pemilik kawasan pantai ke mm. Yang anjurkan contoh uh, Banana boat no. Dengan game yang mencabar Yang mungkin jejaskan keselamatan Dia terbalikkan ke kita tuan oh. Kat tengah-tengah tu uh, Sebelum dia sebelum uh, pengoperasiam bandar labut ni uh -huh. sepatutnya dia daripada dari segi pelesenan syarat-syarat tertentu tu dia mesti patuhi. Mm. Untuk naik ke bandar labut dia dia mesti memastikan uh, peserta uh, pelancong tu mesti pakai pakailah jacket dan keadaan betul. Mm. Dan sebelum naik situ pun sebenarnya dia kena pastikan sama ada uh, pelancong tu sama ada sihat atau tak sihat. Maksudnya okay, dia yeah. dah tak kadang-kadang dia dalam keadaan orang pergi, travel begitu pergi mm badan tak cukup rehat dia mm. masih lagi dalam keadaan jet lag jet lag ke itu merisiko risiko lebih tinggi. So uh, pengusaha bot ni yang kena pastikan uh, benda tu dipatuhilah mm. uh, asas keselamatan dan sekiranya uh, kita sebagai orang awam walaupun bukan kita yang penumpang bot tu pun kalau benda tu nampak kita tahu kata benda tu mm. salah boleh terus buat aduan pada uh, Maritime. Okay, Ha uh, kena ada bukti jugalah la ya. Boleh kan? yeah, video ambil. Uh -huh. Sekarang kan zaman zaman handphone hmm. sentiasa di tangan. Boleh buat. Tak pertuan kami ni memang suka vlog. <laughs> <laughs> bukti ada. Okey. Baik dan kita nak tengok juga tak lama lagi. Uh, sambutan ulang tahun ke-21 Maritime seusia Arif. Uh, oh. Boleh kongsikan dia macam mana ni temanya apa apa keunikan untuk tahun ini tuan? Oh okey. Uh, Tahun ini adalah tahun yang Setiap tahun adalah tahun yang Amat bermakna bagi Maritim Malaysia uh -huh. Dan uh, sempena dengan uh, tema tahun ini Maritim Perkasa Mar, Maritim uh, di Perkasa Terpelihara Terperihara uh, Menggambarkan kedudukan Malaysia, -Malaysia sebagai agensi utama Untuk uh, penguasaan uh, undang-undang tapi uh, Menekankan aspek keselamatan uh, kebajikan serta keyakinan Dan kepercayaan rakyat di terutamanya di Komuniti uh, Laut mm -hmm. uh, dan uh, memasuki usia 21 tahun ini uh, Manitoba Malaysia kekal uh, teguh uh, sebagai benteng keselamatan perairan negara uh, Temuan ini juga menekankan uh, Manitoba Malaysia yang diperkasakan adalah asas kepada uh, perairan negara yang uh, terpihara demi keselamatan dan kestabilan dan seterusnya untuk kemakmuran negara uh, Sambutan pada tahun ini uh, ada keunikan tersendiri, pada junung kalinya diadakan di Miri. Oh. Dan sambutan kali ini turut uh, akan diserikan dengan uh, majlis perasmian uh, kompleks baru iaitu kompleks uh, Zoomal Tim uh, Miri yang bakal disempurnakan oleh uh, YB, YB Datuk Seri Saifuddin uh, Nasution Ismail, uh, Menteri Dalam Negeri. Uh, kompleks ni merangkumi uh, bangunan pentadbiran, uh, operasi dan juga penyelesaian serta sokongan logistik untuk operasi uh, so uh, diharapkan uh, uh, Malaysia ber uh, dapat bertindak dengan lebih cekap pantas dan berkesan dalam menghadapi uh, situasi di perairan negara uh -huh. okey Okay. Baik, itu dia. Dan uh, berada ataupun dianjurkan di Miri Sarawak dan ini merupakan penganjuran ke-21 tahun Maritim Malaysia, Maritim di Perkasa Samudera Terpelihara. Baik, sebagai akhirnya tuanlah, mungkin sedikit mesej utamalah kepada rakyat Malaysia, uh -huh. khususnya komuniti maritim sendiri uh, dalam usaha untuk bersama-sama memastikan perairan negara terus aman, selamat, berdaulat dan kami juga rasa selamat tuan. Okey, okey. Uh, sama keselamatan maritim bukan uh, stak, adalah dipertanggungjawab sepenuhnya kepada uh, maritim Malaysia semata-mata sebenarnya ialah tanggungjawab bersama seluruh rakyat Malaysia uh, terutamanya kementerian maritim uh, kami di maritim Malaysia uh, akan terus uh, committed melaksanakan amanah dengan penuh dedikasi uh, profesionalisme dan berintegriti uh, pada masa yang sama uh, sokongan daripada seluruh komuniti Uh, percaya layak rakyat tu amat penting bagi memastikan uh, Malaysia terus uh, berjaya dalam mem mempertahankan kedaulatan dan juga keselamatan perairan uh, Malaysia. Mm -hmm. So, kepada seluruh rakyat Malaysia, uh, yakin anda perlu yakin uh, Malaysia sentiasa bersedia berada di barisan hadapan demi mempertahankan kedaulatan negara. Yeah. InsyaAllah uh, dengan uh, semangat dan kebersamaan dan nilai Malaysia Madani yang sedia seterap pada kita uh, diharapkan negara akan terus uh, aman, selamat dan sejahtera. Ya. Yeah. Okey, jadi macam tuan sebut tadi bukan hanya maritim sahaja yang perlu menjaga kedaulatan uh, negara tapi kita semua boleh memainkan peranan itu. Sekiranya kita nampak ada benda-benda yang tak patut, yang tak betul kita boleh laporkan beserta bukti. Yeah. Dan juga kita ucapkan uh, selamat menyambut 21 tahunlah untuk Maritim Malaysia. Tema yang diangkat Maritim diperkasa, samudera terpelihara. Oh, baca sajaklah. <laughs> <laughs> Saya boleh nyanyi tuan. <laughs> <laughs> uh, dua tiket ke Miri. <laughs> <laughs> uh. Baik, apa pun kalau ada nak buat laporan berkaitan kegiatan jenayah maritim ataupun berlaku sebarang kecemasan di laut orang ramai kita semua boleh untuk terus hubungi Pusat Operasi Maritim Malaysia di talian 0389957208 ataupun talian kecemasan 999 ba cuba dimiri. Ya, terima kasih kita ucapkan kepada tetamu kita Komander Maritim Muhammad Khairul Azhar Isa penolong pengarah kanan cawangan keselamatan persempadanan dan pendataan bahagian keselamatan dan pengawasan maritim Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia Kementerian Dalam Negeri. Terima kasih tuan bersama-sama dengan kami. Terima kasih. Terima kasih. Nah untuk anda terus mengakar kami ini adalah bernama Radio. Untuk anda. Jendela fikir di bernama Radio.